Konflik di selatan Thailand sejak sekian lama memberi kesan kepada ekonomi dan pembangunannya. Kini generasi muda di wilayah itu makin dahagakan keamanan bagi mencapai masa depan yang lebih terjamin. Ia termasuk bekas pejuang yang mengalu-alukan peranan berterusan Malaysia sebagai pihak tengah kepada proses perdamaian. Secara eksklusif, wartawan Mas Zharif Zhafri Aziz Desa menerbobol bekas anggota kumpulan pemisah di Patani. Basirun bukan nama sebenar yang berusia 34 tahun, pernah terlibat dalam insiden keganasan dengan membakar kereta dan bas milik orang awam di sebuah wilayah di selatan Thailand ini. Ada orang denang, ada dendang. Kita bisa tengok kawan kita mati ini. Ramai yang mati. Ramai. Ada dendang batu bakkan orang kampung lah. Masa tu kampung susah lah. Susah kena buat nyanyo. Menyingkap semula tragedi keganasan lalu, dia mendedahkan perbuatannya itu bersama 40 anggota yang lain selepas menerima arahan dari atasan tanpa diberi sebab mengapa ia perlu dilakukan. Selepas terlibat dengan beberapa siri keganasan, dia menyedari bahawa perjuangan itu menyimpang dan timbul dalam dirinya rasa takut serta bersalah. Sejak dari itu, kira-kira 6 tahun lalu, dia nekat melarikan diri secara haram ke Malaysia melalui jalan tikus dan tinggal di Johor selama 4 tahun. Kalau orang tua kita jadi gapo, kita tak ada nak kena minta maaf. Kita tak... Demo nak rata baik kita nak serah nak apa, tapi kita nak kelik lah. Kelik dia orang tua. Kita buat kerana orang tua kita lah. Tapi kita kelik. Kita kelik ni kerana ibu kita, ibu bapa kita. Tambahnya lagi, lebih 300 anggota seawal usia 17 tahun direkrut pada satu-satu masa dan dilatih selama 2 tahun untuk melakukan keganasan. Selain Basirun, individu yang bertindak sebagai pendakwah kumpulan pemisah itu adalah Sufyan, 54 tahun. Dia yang mempunyai kelulusan pengajian agama Islam mula menyertai kumpulan pemberontak itu pada tahun 1992. Dedahnya, dia ditugaskan untuk menyemai fahaman dan ideologi dalam kalangan pemuda tempatan bagi menaikkan sentimen menentang terhadap pemerintah. Kita kena tanya puasa SD. Kena tanya puasa Edende pada kafir sih. Tanya puasa E. Nah, sehingganya pemuda yang kita kupu tu, apabila kita tanya puasa sedih di segi sejarah ni, melilihai mata buat tu, sedihnya. Selepas beberapa tahun dalam kumpulan pemisah itu, dia mula sedar kumpulan pemberontak yang disertai bertentangan dengan ajaran Islam yang sebenar. Sama-sama kita buka permasalahan yang berlaku masa berpuluh-puluh tahun ni, memanglah orang yang kena bertanggungjawab kena kerajaan. Kerajaan Thai ni sebagai tuan rumah, maka hak Malaysia ni sebagai bantu. Maka saya katalah, kalulah kerajaan Malaysia we bantu daripada kerajaan Thailand, insya-Allah segala masalah yang kita cita-cita untuk nak lahirnya kedamaian ni dia akan dapat. Kini Sufyan dan Basirun yang telah menyerah diri kepada pihak berkuasa ditempatkan di sebuah pusat pemulihan. Februari lalu, Malaysia yang diketuai Ketua Fasilitator Tan Sri Zulkifli Zana Abidin mengadakan mesyuarat proses dialog damai kali ke-7. Rundingan damai antara Bangkok dan kumpulan pejuang selatan Thailand, Barisan Revolusi Nasional Melayu Patani (BRN) dilihat positif dalam usaha menamatkan pergolakan di wilayah itu. Bumi bertuah adalah bumi yang dapat mengekalkan keamanannya tanpa sebarang ancaman. Sekiranya gagal, ia bukan sahaja merugikan penduduk dan ekonomi tempatan, bahkan pembangunan negara. Justru rundingan damai di antara kerajaan Thailand dan juga puak pemisah dengan dibantu kerajaan Malaysia sebagai orang tengah perlu direalisasikan sebaik mungkin demi memastikan kesan positif secara menyeluruh. Zharif Zhafri Aziz Desa, Sadau Thailand, TV9.